kita ni bila mana kita buat baik, tak mau dah jahat tu. Bila pi masjid tak kenal dah karaoke. Tapi boleh pi lagi. Ha ni. Macam mana ni? Soalan Sayyidina Muhammad. Okey. Bila time khidmat masjid, bayang. Bila time kerja tak boleh pakai tak pakai tudung. Kok mana ni ni? Saya pernah jumpa satu orang budak perempuan. Saya tak ingat di Maidin ke di Tesco, saya tak ingat. Bila saya nak bayang tu, saya terkejut. Saya tengok gambar dia tak pakai tudung. Dia tak pakai tudung dalam dia punya nentek pakai tudung. Ish, macam mana dia ni tak pakai tudung tapi nentek pakai tudung. Saya nak keluar, saya tertanya, pasal apa dalam tu ada tudung, tak ada tudung. Dia bagi jawapan kat saya. Dia kata, kerja pakcik. Kerja pakcik. Pakcik lah. Dah, menyanggup putih lah. Maknanya masalah Sayyidina Muhammad, baik. Baik pun dia buat, tak baik pun dia buat. Ada orang kerja, pramugari. Masalah Sayyidina Muhammad. Ada orang kerja pramugari. Pramugari kalau tengok kata-kata, ish, mereka gamak pakai macam tu. Kalau tengok macam tu lah. Ish. Kalau tengok tu macam orang yang tak ada maruah lah. Pakai ketat-ketat macam tu. Tapi ada pramugari, dia keluar daripada kerja, tak kerja pakai tudung. Bila dia pergi kerja, dia pakai macam tu. Bila dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kerja tak pakai tudung. Tak tutup aurat. Ni maknanya dia panggil kecenderungan dia. Hanilah yang disebut dengan orang yang disebut afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Allah kata hampa tak tengok akah orang yang mengikut hawa dia. Dia bukan ikut aku, dia ikut dia. Sedangkan masalah Sayyidina Muhammad, rezeki tentang pramugari itu je kak. Alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Bukankah bumi Allah ni luas? Fatuhajiru fiha. Kamu boleh pi cari rezeki lain. Banyak lagi rezeki Tuhan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Satu orang saya jumpa, dia ni kerja di satu kilang. Kilang tu bosnya Cina. Dia tak boleh sembahyang, bos tak bagi. Soalan Sayyidina Muhammad. Akhirnya tempat dia sembahyang ialah dalam bilik ayam. Bilik ayam tu mungkin besar sikit, dia solat dalam bilik ayam. Zohor, asar. Itulah dia sembahyang. Akhirnya bila jumpa dengan saya, apa pandangan Ustaz? Saya kata cari kerja lain. Itulah saya tengok-tengok. Dia kata, saya nak kerja cari kerja lain juga. Tak berkesudahan. Saya nak sembahyang, kata dia. Akhirnya orang ni subhanallah, soalan Sayyidina Muhammad, saya tanya, nak kerja apa? Tak tahu lah Ustaz, cuma saya fikir saya nak meniaga lah. Nak meniaga apa? Dia kata saya nak berniaga ice blended. Oh, elok. InsyaAllah. Macam ni, saya kata sembahyang hajat, minta Allah tunjuk, minta Allah pandu, jalan ni bagi mudah. InsyaAllah Ustaz. Akhirnya dia subhanallah, soalan Sayyidina Muhammad, dia kerja, dia meniaga ice blended di pasar malam. Bila jumpa saya pula, dia kata, Ustaz, soalan Sayyidina Muhammad, heran Ustaz, hujan pun orang beli ice blended. Ha, nampak lah. Kalau ikut hujan orang tak beli, hujan pun orang beli, habis juga ice blended dia. Saya kata, nampak lah Tuhan. Betul Ustaz, nampak lah. Dulu tak nampak. Dia daripada dia pakai kereta kancil, dia beli Avanza. Dari Avanza, dia beli Hilux. Oh, tambahlah tu. Kalau duduk di kilang hari tu, dia masih lagi kancil. Faham tu? Bila kita betul dengan Tuhan, Allah bagi mudah semuanya. InsyaAllah. Ha, jangan ikut hawa. Ikut Allah. Taib. Ni, subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita kerja, jangan kerja yang ada syubhah. Kerja kita mesti kita kena yakin. Kerja ni halal, kerja ni Allah redha. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. طيب